Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Assalatu al wassalamu ala ashrafi anbiya al Sayyidina Muhammadin wa al alihi wa sahbihi ajmain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang muliakan, Tuan Musi Majlis Pada malam ini Yang berusaha Yang berhormat sahabat saya, saudara Rafizi Ramli, Cik Usah Agong, Parti Keadilan Rakyat dan juga Ahli Parlimen Pandan, sahabat saya yang berhormat Saudara Azam Ismail, pengurusi PKR Terengganu dan juga Ahli Dewan Menengah Negeri Bandar Kuala Terengganu dan Saraldi, daripada Indra Makota Dari Pahang Muslimin muslimat Tuan-tuan, puan-puan, adik-kakak sekalian Syukur Alhamdulillah kita dapat berkumpul InsyaAllah malam ini untuk berkongsi Sedikit maklumat Tentang hak ehwal Semasa negara Baru-baru ini kita telah Bermula sidang parlimen pada 7 Mac dan kami pada hari pertama telah dikejutkan dengan berkeping-keping surat cinta daripada pengurusan parlimen dan juga speaker menolak beberapa soalan yang khususnya berkaitan dengan isu 1MDB dan anak-anak syarikatnya boleh dikatakan berbelas kalau tidak berpuluh Ahli Parlimen pada hari pertama telah menerima penolakan soalan-soalan tersebut. Inilah transformasi yang dijanjikan oleh Datuk Seri Najib untuk dibawa ke Parlimen. Sebenarnya tidak ada kehadapan pun. Apa yang dijanjikan tetapi kita terus ke belakang mundur dari segi kebebasan. Bukan itu saja. Pada minggu lepas pula Menteri Jabatan Perdana Menteri Yang khusus ditugaskan menjaga parlimen YB Azalina Telah mengeluarkan satu kenyataan Akhbar menyatakan Kononnya kerana Isu Yang berkaitan dengan 1MDB juga Telah dibawa oleh Bar Council Malaysia Isu 1MDB tidak dibenarkan dibahaskan di parlimen Itulah percubaan mereka untuk menutup mulut kami dalam isu tersebut Tetapi tuan dan puan-puan Pihak kami telah membantah dan menyanggah sekeras-kerasnya Kerana kuasa untuk menentukan boleh atau tidak apa-apa isu dibawa ke parlimen Bukan kuasa menteri tetapi di tangan speaker Datuk Sri Panika Amin Mulia. Itulah mereka ni dikatakan menteri jabatan menteri, ahli parlimen, seorang peguam tetapi tak tahu atau tak hormat undang-undang. Mungkin kerana tertekan nak jaga sangat Datuk Najib dan skandal yang yang begitu besar. Baik tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Apakah isu yang berkaitan dengan 1MDB yang boleh ya? membawa kita ke arah kehancuran. Saya rasa tentang YMDB ini, sahabat saya, saudara YB, Rafizi telah banyak mengupas dan mungkin beliau akan mengupas lagi pada malam ini. Tetapi saya nak menyentuh isu yang berkaitan dengan 1MDB dengan sebuah negara di Timur Tengah. Ini adalah penglibatan Malaysia dengan satu latihan tentera besar-besaran di Arab Saudi. Sebenarnya latihan tentera di Arab Saudi yang dikendalikan oleh 20 negara Arab dan Afrika tidak ada kena mengena dengan Malaysia. Ya. Sejak bila pula Malaysia ni duduk di benua Arab atau Afrika? Negara-negara yang mengambil bahagian adalah negara Arab seperti Saudi, ya, Jordan, Mesir, Angola, Sudan dan sebagainya. Semuanya kuncu-kuncu Amerika. Yang kerajaan Malaysia ni mengada-ngada menghantar tentera berlatih di Arab Saudi ni untuk apa? Walhal, tuan-tuan puan-puan. Apabila pihak pembangkang membuat komen tentang ucapan Duli Yang Maha Mulia yang Tuan Agung di Parlimen kerana banyak ya menyentuh tentang kebaikan kerajaan tapi tidak menyebut tentang kepincangan itu bukan pilihan Duli Yang Maha Mulia Tuanku kerana ucapan tersebut di draft atau dibuat oleh kerajaan takkanlah kerajaan nak bahar muka sendiri bila kita cakap begitu dia tuduh macam-macam buat polis report dan sebagainya baik itu hak dia tetapi kita nak tanya apa jadi kepada gesaan Majlis Raja-Raja Melayu yang dua kali menegur kerajaan. Pertama pada 8 Oktober 2015 tentang isu 1MDB di mana Majlis Raja-Raja meminta kerajaan menyelesaikan skandal 1MDB dan sekali lagi pada 17 hari bulan Februari Majlis Raja-Raja sekali lagi meminta kerajaan menghalusi Akta Majlis Keselamatan Negara Tetapi sekali lagi Kerajaan buat bodoh saja Tak buat benda satu-sat Ini menunjukkan tidak ada hormatnya Tidak ada pekanya tentang Teguran Majlis Raja-Raja Melayu Bukan seorang raja Bukan dua orang raja Sembilan orang Sultan dan Raja-Raja Melayu telah Bersepakat untuk mengeluarkan kenyataan ini Tapi dia menuduh kita tidak taat pada Sultan Tetapi kerajaan yang membisu seribu bahasa Lagi orang kata tak reti bahasa Tidak ambil cakna langtong Tentang apa yang diperkatakan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan-Sultan kita Inilah kononnya kerajaan yang nak membela nasib raja-raja Dan saya nak menyebut di sini ya? Duli Yang Maha Mulia yang terpengar agung juga Dalam titah ucapan Tuanku menyatakan kita kena berwaspada tentang ancaman ISIS yang bermula di Timur Tengah. Jadi, latihan tentera yang kita buat di Saudi Arabia ni, bukankah itu akan membahayakan kita, memudaratkan rakyat kita yang sebenarnya kita tidak ada kena-mengena langsung dengan apa yang berlaku di Syria, apa yang berlaku di Yaman, apa yang berlaku di Iraq. Kerana ini adalah peperangan saudara di antara kabilah kabilah mereka, puak-puak mereka dan satu situasi yang amat rumit dan kompleks. Kita dah sama masuk campur lah, ya, rumah tangga orang. Tetapi kenapa? Jawapannya adalah nampak gayanya Najib ni nak ambil hati sangat ha, kajian Saudi. Kerana kononnya kajian Saudi lah yang memberi 2.6 bilion kepada beliau sebagai derma. Dan dalam masa yang sama Menteri Luar ya, Syekh Adel Al-Jubir Telah menyangkal dakwaan pada Menteri kita Dengan menyatakan Tidak ada apa pun sumbangan Derma datang daripada keluarga diraja Kalau ada pun Bukan derma Tetapi satu pelaburan Jadi bila dia nak tutup cerita ni Tak muh buri Kebel lagi rahsia yang dia menipu Dharma ni datang pada keluarga raja Dia buat baik Dia hantar tentera kita ha? Nak bodek kerajaan Saudi Tengah-tengah buat latihan Dia buat pula lawatan besar-besaran di Arab Saudi Nak mengambil hati rakyat dan kerajaan Saudi Tetapi tuan-tuan, puan-puan Siapakah yang akan membayar harga yang mahal Atas risiko ini Saya telah menimbulkan persoalan ini Kenapa kerajaan buat begini dan saya tanya, apakah motif sebenarnya kita buat latihan tentera di tempat orang? Apakah yang telah dijawab oleh Menteri Pertahanan, sepupu Datuk Sri Najib, Datuk Hishamuddin Hussein. Dia kata, kita pernah juga buat latihan tentera dengan Amerika, dengan Britain. Tetapi saya nak tanya sini, kita berlatih dengan Britain Amerika bukan di kawasan orang berperang. Bukan masa orang berperang Di Saudi, Arab Saudi Latihan tentera diadakan di sebelah sempadan Syria Di mana beribu, berbelas, berpuluh ribu orang mati terkorban Kita buat latihan di kawasan perang Dan sudah tentu orang ISIS akan melihat kita berpihak dengan Kerajaan Saudi dan Arab-Arab lain yang menentang pergerakan mereka Ini hal ehwal keluarga mereka Itu jawapan Syamuddin lah Ah ha, Dia kata kita buat juga latihan perang Tapi bukan kawasan gitu Selagi dia kata pula Dia kata Indonesia tak masuk dalam latihan ni Betul saya kata Indonesia tak masuk campur Pasal Indonesia bukan Arab Bukan Afrika Ah ha, Dia kata pasal itulah Tak ada logiknya dia kata Indonesia tak masuk latihan pun Kena serang juga Cerdik tak cerdik Pasal itulah orang yang dah masuk campur pun kena serang apakan lagi orang yang masuk campur jadi orang yang tak marah kita jadi marah pada kita itulah logik Datuk Hishamuddin Hussein.